agak syuk je kuah. Ya dipindar. Angry niat buhai. Substitute itu seksi ya. Chokpot itu buat traffic jam aja kata. Mau datang nak ayam pelan dia nak awak saya ni mo. Maikus ya kena. Kena di pasar ni mungkin lagi harga. Abu ni tak dapat. Pelan dia nak ayam. Yang bisi gerak ye. Oh bisi gerak.